Saudara-saudara kaum muslimin yang dirahmati Allah sekalian, diminta saudara-saudara pesan kita ibadah berkata-kata tatkala hati sedang berkhutbah. Karena menurut tujuh hadis Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam yang telah diriwayatkan oleh Abu Hurairah radhiyallahu anhu bermaksud, barang siapa berkata-kata tatkala hati sedang berkhutbah, walaupun memperingatkan saudaranya dengan perkataan diam saja pun, niscaya sia-sialah pahala sembahyang pada Jumatnya. Maka dari itu hendak diam, mendengar dan taat, semoga beroleh keberkatan di dunia dan di akhirat. Alhamdulillah al-qaim أذاهم وإن للمتقين لحسن مآب جنات عدن مفتحة لهم الأبواب أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد فيا عباد الله اتقوا الله أوصيكم وإياي بتقوى الله وقد فاز المتقون قال الله تعالى في كتابه العزيز يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا رسوله وأولي الأمر منكم فإن تنازعتم في شيء فردوه إلى الله والرسول إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر ذلك خير وأحسن تأويلا. Surah An-Nisa ayat 29 yang bermaksud, wahai orang yang beriman, taatlah kamu kepada Allah dan taatlah kamu kepada Rasulullah dan kepada ulil amri, yaitu orang yang berkuasa daripada kalangan kamu. Kemudian jika kamu berdebat yang diperselisihkan dalam sesuatu perkara, maka adalah kamu mengembalikannya kepada kita Allah, yaitu Al-Quran dan As-Sunnah Rasulnya. Jika kamu benar-benar beriman kepada Allah dan hari akhirat, yang demikian adalah lebih baik bagi kamu dan lebih elok pula kesudahannya. Sidang iman yang dirahmati Allah Subhanahu. Marilah kita meningkatkan rasa takwa kita kepada Allah Subhanahu wa taala dengan bersungguh-sungguh melaksanakan segala perintah dan meninggalkan segala larangan. Mudah-mudahan ketakwaan yang dibina pada hari ini mampu untuk membentuk diri kita menjadi mukmin yang beriman dan taat kepada perintah Allah Subhanahu wa taala. Iman pada hari ini akan menyentuh berkenaan tajuk mencari anak kunci surga. Sidang iman yang dirahmati Allah sekalian. Surga adalah makhluk dan taman terindah yang pernah diciptakan oleh Allah Subhanahu wa taala untuk bakal penghuni. Setiap manusia yang mendengar perkabaran tentang keindahan taman-taman surga pasti ingin sekali menjadi ahli. Namun ia bukanlah sebuah wilayah yang terbuka untuk semua orang. Hanya mereka yang layak sahaja dibenarkan dan berhak untuk memasuki pintunya. Hal ini telah menyebabkan orang-orang yang beriman berusaha dengan sehabis mungkin untuk memperoleh puji-puji surga, walaupun terpaksa mengorbankan kepentingan diri. Firman Allah Subhanahu wa taala dalam surah Sad ayat 49 hingga 50 yang dibacakan pada awal khutbah tadi yang bermaksud, segala sifat yang mulia ini adalah penghormatan bagi mereka, dan sesungguhnya bagi orang yang bertakwa disediakan tempat kembali yang terbaik daripada akhirat kelak, yaitu surga adni, tempat penginapan kekal yang terbuka pintu-pintu untuk mereka. Masyarakat muslimin rahimahullah, seburuk manapun akhlak seseorang itu, pastinya jauh dalam lubuk hatinya mempunyai keinginan untuk memasuki surga. Akan tetapi untuk mendapatkan anak kunci pintu-pintu surga itu bukanlah sesuatu yang mudah. Allah Subhanahu wa taala meletakkan kunci-kunci surga itu pada beberapa bahagian dalam kehidupan manusia. Pertama, menjaga kewajiban sholat 45 waktu.
Solat yang didirikan dengan sempurna dan mendapati kehendak syarak pastinya banyak memberi kesan terhadap jiwa dan roh manusia. Yang dimaksudkan dengan mendirikan solat dengan sempurna itu adalah memastikan solat itu dapat dilaksanakan dengan perasaan khusyuk dan penuh dengan sifat kehambaan. Seseorang yang mendirikan solat dengan sempurna, jiwanya akan sentiasa tenang dalam menghadapi setiap dugaan itu. Orang yang mendirikan solat dengan sempurna akan sentiasa berada dalam keadaan bersih, yaitu bersih dirinya dari segala perkotoran zahir dan batin. Rasulullah SAW pernah memberikan galakan kepada para wanita yang istiqomah menunaikan kewajiban agama dan menjaga kehormatan dirinya dengan ganjaran surga. Dalam sebuah hadis yang diriwayatkan daripada Abu Hurairah radhiyallahu anhu, Rasulullah SAW pernah bersabda yang bermaksud, apabila seseorang wanita itu menunaikan sholat 5 waktunya dan berpuasa pada bulannya, yaitu Ramadan, dan menjaga kerahmatannya dan taat kepada suaminya, maka akan dikatakan kepadanya di akhirat nanti, masuklah kamu ke dalam surga dari mana-mana pintu yang kamu pilih. Kedua, membersihkan diri dan jiwa dengan amalan berpuasa. Puasa adalah perisai dan penting yang paling kukuh untuk memelihara diri dari godaan syaitan dan hawa nafsu. Dari segi fitrahnya, menahan lapar dan dahaga adalah sesuatu yang amat berat bagi seseorang manusia. Akan tetapi Islam memandang amalan berpuasa ini sebagai satu amalan yang mampu mendidik manusia untuk mengawal diri mereka secara semula jadi. Amalan berpuasa bukan sahaja dapat membantu dalam mengawal kesehatan tubuh badan, bahkan ianya mampu untuk mengajar manusia tentang cara meletakkan nafsu pada tempatnya. Nafsu yang terkawal akan mendorong manusia menjadi lebih taat kepada perintah Allah Subhanahu wa taala. Rasulullah SAW memberikan gambaran tentang umatnya yang masuk ke dalam surga melalui sebuah pintu khas disebabkan amalan berpuasa mereka. Pintu tersebut bernama Ar-Rayyan, yang bermaksud orang yang tidak merasa dahaga. Ia merupakan satu sandaran sifat yang sangat sesuai kepada orang yang gemar berpuasa. Rasulullah SAW bersabda, sebagaimana yang diriwayatkan daripada Sahal bin Sa'ad radhiyallahu anhu yang bermaksud, sesungguhnya dalam surga terdapat sebuah pintu yang dikenali dengan nama Ar-Rayyan, khusus untuk ahli puasa memasuki surga melaluinya pada hari kiamat nanti. Selain mereka tidak ada manusia yang dibenarkan masuk melalui. Dan yang ketiga, tidak berkira-kira dalam bersedekah. Sedekah adalah merupakan salah satu amalan yang boleh menarik manusia ke pintu surga. Setiap sedekah yang diterima di sisi Allah Subhanahu wa taala, maka orang yang bersedekah itu akan mendapat balasan sebagaimana yang telah dijanjikan oleh Allah Subhanahu wa taala di dalam Al-Qur'an. Mereka akan diberi ganti terhadap harta yang disedekahkannya itu dengan ganjaran pahala sehingga 700 kali ganda terlebih lagi atau lebih. Allah Subhanahu wa taala menghapuskan dosa-dosa orang yang bersedekah sebagaimana air yang memadamkan api yang sedang membakar. Dalam sebuah hadis yang diriwayatkan daripada Abu Hurairah radhiyallahu anhu, Rasulullah SAW pernah menyebutkan tentang kelebihan orang yang berinfak dengan sesuatu yang berpasangan di jalan Allah Subhanahu wa taala, sebagaimana sabdanya yang bermaksud, barang siapa yang membelanjakan hartanya pada jalan Allah secara berpasangan, yang dalam bentuk berpasangan, maka penjaga surga akan menyerunya, di mana setiap pintu ada penjaganya, dengan berkata, kemarilah. Sayyidina Abu Bakar berkata, wahai Rasulullah, itulah orang yang tidak akan rugi atas sedekah. Maka Nabi SAW bersabda, aku berharap kamu termasuk di antara mereka.
Saudara-saudaraku kaum muslimin yang dirahmati Allah sekalian, sebagai kesimpulan bagi mengakhiri khutbah kita pada hari ini, kita ingin menyeru kepada semua jemaah yang hadir agar kita bersegera dalam melakukan amalan yang boleh menarik kita ke surga. 3 amalan utama yang telah kita uraikan tadi bukan semata-mata amalan yang menjadi kunci untuk memasuki surga, akan tetapi banyak lagi jalan yang mampu menjadi penghubung kita ke sana. Hanya saja ketiga-tiga amalan ini menjadi teras dalam pembentukan diri kita menjadi hamba Allah yang beriman serta taat terhadap perintah. Selain itu juga amat penting untuk kita mendidik diri untuk beramal dengan hati yang ikhlas. Ikhlas adalah kunci kepada sesuatu amalan itu diterima. Dan amalan-amalan yang diterima di sisi Allah itu adalah kunci kepada pintu surga. Memiliki niat yang ikhlas dalam setiap amalan adalah kunci yang penting, karena Allah Subhanahu wa taala melihat apa yang terkandung di dalam hati manusia. Marilah kita menghayati firman Allah Subhanahu wa taala dalam surah Ali Imran ayat ke-133. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin 'arduha as-samawati wal ardu 'iddat lil muttaqin. Yang bermaksud, dan segera kamu mengerjakan amal kebaikan untuk mendapatkan keampunan daripada Tuhanmu dan surga yang luasnya seluas langit dan bumi yang disediakan bagi orang yang bertakwa. Barakallahu wa lakum bil Qur'an al-'azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi min al-ayati wa dhikril hakim wa taqabbal minni wa minkum tilawatan innahu was-sami'ul 'alim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum ولسائر المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات فاستغفروه يا موتى المستغفرين ويا نجاة التائبين. آمين. يا موفق الطائعين وفقنا لطاعتك أجمعين. تب علينا وعلى المسلمين واغفر ذنب من يقول أستغفر الله العظيم أستغفر الله. Alhamdulillah hamdan katsiran kama amar. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Iqraran bi rububiyyatihi wa iqraman liman yahdi bihi wa kafar. Wa asyhadu anna sayyidina Muhammadan sayyidul bashar sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa tabi'in bi nadari Muhammadin wa hubar. Amma ba'd ya ibadallah, ittaqullaha fima amar wa ta'ammalu anhu wa zadar. Wahai Allah, ingatlah bahwa dunia ini adalah tempat tumpangan untuk sementara. Akhirnya bulan sudah pada tempat yang kekal untuk selama-lamanya. Oleh itu, marilah kita bertakwa kepada Allah untuk mendapatkan kebahagiaan serta menyelamatkan diri daripada siksaan api neraka. Allah berfirman dalam surah Al-Anzab ayat 56, Inna Allah wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Yang bermaksud, sesungguhnya Allah dan malaikatnya berselawat yang memberi segala penghormatan dan kebaikan kepada Nabi Muhammad SAW. Wahai orang yang beriman, berselawatlah kamu kepadanya serta ucapkanlah salam sejahtera dengan penghormatan yang sepenuhnya. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina wa maulana Muhammad. Marilah kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala semoga Allah meridai kalimah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yaitu Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu, Sayyidina Umar bin Khattab radhiyallahu anhu, Sayyidina Utsman bin Affan radhiyallahu anhu, dan Sayyidina Ali bin Abi Thalib radhiyallahu anhu.
dan sahabat-sahabat baginda yang sama-sama berjuang menegakkan agama Allah yang masuk diri radhiyallahu anhu. Seterusnya kepada bapak saudara junjungan kita Sayyidina Hamzah dan Sayyidina Abbas radhiyallahu anhuma, cucu dan cucunya baginda Sayyidina Hasan dan Sayyidina Husain radhiyallahu anhuma, putri-putri baginda Sayyidatuna Fatimah Zahra dan lainnya radhiyallahu anhuma, istri-istri baginda Sayyidatuna Khadijah, Sayyidatuna Aisyah dan lainnya radhiyallahu anhuma, kepada sekalian keluarga, sahabat-sahabat, pengikut-pengikut sahabat radhiyallahu anhum, dan yang menuruti mereka itu dari semasa ke semasa hingga hari kiamat. Allahumma qul muslimin wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al-ahya'i minhum wal amwat. Ya Allah, ampunkanlah sekalian kaum muslimin dan muslimat, mukminin dan mukminat, sama ada yang masih hidup ataupun yang telah meninggal dunia. Ya Allah, peliharakanlah akidah kami yang melandaskan akidah Ahlussunnah wal Jamaah, aliran aman Asy'ariyah dan Al-Maturidiyah. Ya Allah, pelihara, lindungi, jauhi dan selamatkanlah apalagi yang diri kami ini, zuriat keturunan kami, keluarga kami dan umat Islam keseluruhannya dari apa jua bala dan bencana, wabak dan penyakit, segala mara bahaya, kesusahan dan keburukan. Ya Allah, kurniakan kemuliaan dan kesejahteraan kepada mereka yang berjihad dan menafkahkan hartanya ke jalan-Mu, seperti pembayar-pembayar zakat, pewakaf-pewakaf dan seumpamanya. Ya Allah, berikanlah taufik dan hidayah, kekuatan, kesejahteraan dan pertolongan kepada ketua-ketua negeri Islam dan raja-rajanya, khasnya kepada Amir Al-Haris Al-Syari'ati, Sultan Ibrahim bin Al-Marhum Sultan Iskandar, Sultan yang berkuasa di negeri dan jajahan Amerika Hordado. Kepada Raja dari Sofia binti Al-Marhum Sultan Idris Shah Permaisuri Johor, kepada Tunku Ismail dan Sultan Ibrahim Tunku Mahkota Johor dan Tuan Mahkota Khalidah Johor, Tunku Iskandar Ibni Tunku Ismail Raja Muda Johor, paduka putra-putra dan putrinya, kerabat-kerabat di raja dan raja sekalian. Allahumma a'inil Islam wal muslimin wa qul karamahum wal sayyiati wal musyrikin wa qul man wa'anu al-din. Allahumma qallihum wal muslimin وَلِلَّهِنَا عَنِ الْمَدِينِ وَأَسِرْ عَلَى الْمَدْيُونِ وَاجْعَلْ هَذَا الْبَلَدَ آمِنًا مُطْمَئِنًا وَسَائِرَ بلاد المسلمين آمين يا رب العالمين. اللهم أدخلنا وذرياتنا وأهلنا وقربنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا هب لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار والحمد لله رب العالمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. واذكروا الله العظيم ويذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله